Oh, second case. Ini under 10 of magnification. So, what is this set? Maybe setiap group. Endometrial. Endometrial. Okay. So, boleh kenalkan diri dan awak daripada grup mana? Nama saya Kasita. Saya daripada grup B. Group B? Alright. Ni awak cakap dia adalah? Endometrial cells, and then okay, group A, wakil. Endometrial cells. Also cakap endometrial cells. Dan juga pada group C. Squamous cell. Yang ni. Ini grup C. Selalu grup C yang lebih confident sepatutnya. Squamous. Okay, kenapa awak nak cakap dia squamous? A group, a cluster of squamous cell. Okay. Kalau squamous tu, squamous apa kan? Squamous ada jenis dia kan? So, kalau squamous tu kita kena nak tahulah superficial ke, basal ke, intermediate ke, basal ke tadi kita bincang tu, basal pun adalah squamous cell. Okay, so boleh beritahu tak squamous apa? Cik Syafiq boleh zoom lagi tak? Squamous akan senoma ke kan? CC pun squamous juga. Low grade pun squamous juga, high grade pun squamous juga. Ini the maximum saya boleh. Kalau saya boleh turn to apa? Ada gambar under 40 lah. Tengok under 40 ke? Ada under 40 ke? Lebih kurang lah ni under 40 dah eh. Lebih kurang lah. Okay, dia dah nampak macam endomet. Okay, so awak punya final? Endometrial. Confident? Dia macam jawab je. Sekejap eh. Sepatutnya sekarang ni awak tak ada apa. Kena confident lah, maksudnya tak ada ragu-ragu lagi. Awak tengok ni awak cakap, okay ni saya. Endomet. Okay, sekarang ni awak keliru antara apa? Endomet dengan? Endomet ataupun macam apa? Overlapping cell. Tapi rasa macam endomet dah ni. Okay, salah satu cara nak dapatkan ya, bila kita tengok tu, kita tengok surrounding dia juga. So, cuba tengok surrounding dia tu. So bila awak tengok surrounding, awak nampak superficial, awak nampak intermediate, awak boleh agak-agak size dia tu. Okay, bila awak tahu, okay, size ni kecil sangat. Dan lepas tu dia compare dengan squamous cell, ada tak sama ciri-ciri squamous cell. So tu boleh memberikan awak clue lah untuk buat diagnosis ni. Kena aware dengan surrounding juga. Okay, kita tengok. Cuba compare group of cell ni dengan surrounding dia tu. And then buat diagnosis. Ada siapa-siapa lagi, ada sesiapa lagi yang ada jawapan yang lain? So tak apa, kita knowledge sharing. Kalau awak rasa awak ada jawapan lain, beritahu sebab dia dan kita discuss. Kalau semuanya setuju, semuanya okey, kalau semuanya betul, kita skip terus part lain. Boleh kita anggap, saya dengan Cik Syafiq anggap awak dah faham lah. Lepas ni tak perlu sebab banyak. Ada tak? Kalau tak ada, okey, kita tengok jawapan dia. Alright, betul. Macam tadi Cik Wan cakap, saya pun ada cakap juga selanjutnya dalam lab. Apa-apa bila awak keliru, bila comes in the group or cluster of cell, mesti kita akan observe, awak jangan observe bahagian tengah. Bahagian tengah ni memang awak tak akan nampak apa-apa. Selalunya, to identify what type of cell, kita depend kepada cytoplasm. Okay, bila awak tengok bahagian tengah ni, awak memang tak akan nampak lah
dia punya cytoplasm ni. So selain ni bahagian tepi-tepi ni, surrounding dia, the peripheral of the group, the cluster ni, baru awak boleh nampak dia punya cytoplasm. Okay, selalunya if the squamous type in group or cluster, dia tak akan secantik inilah. Dia tak akan satu bulatan yang cantik sini dan tak ada yang terkeluar-keluar sikit. Macam ni, dia sangat cantik bulatan dia. Dia sangat smooth dia. Cantik dia satu group. Okay, so ni bukanlah squamous type. Okay, ni bukan squamous, cluster of squamous cell, bukan. Ini adalah glandular type. So what type of glandula yang bentuknya hanyalah macam ni adalah endometrial cell. Ha, yang paling penting dia ada 3D shape tu lah. Kat sini awak akan nampak ada dua tone. Di bahagian peripheral dia, tepi ni, awak akan nampak a bit light, and then tengah-tengah dia more dark. Dia akan lebih gelap kat tengah-tengah. Sebab bahagian tengah tu lah lebih banyak sel. Dia macam dia ball-like structure. 3D ball-like structure. Dia macam satu gumpalan bulat. Macam bola. So bahagian tepi awak akan nampak nipis, tengah tu padat. Sebab tu awak akan nampak mostly dia akan colour merah lah, dia cyanophilic, colour eosinophilic, dia akan tangkap colour cyanophilic tengah-tengah tu. Okay semua, ada yang masih keliru tak? Ada yang tak dapat detect tak ni sebagai endometrial cell? Jelas. Okay, semua boleh identify endometrial, benign endometrial cell. Dapat. Boleh. Saya harap memang semua boleh, sepatutnya bila tengok je, contoh sepatutnya under 10, awak tengok under 10 ni pun sepatutnya awak dah boleh ni lah, dah boleh identify. Dia tak ada ragu-ragu dah macam ni apa, dia akan ambil masa yang lama kat situ. Tak, sebab kita nak screen slide ni selalunya kita kena ambil masa yang cepat lah, selalu dalam 10-15 minit satu slide lah. Sebab satu hari minimum slide dalam 75 slide lah kita akan baca dekat hospital, kita akan baca. Maybe awal-awal ni kita akan rasa benda tu macam impossible lah 75 slide satu hari. Tetapi bila once awak dah biasa tengok, dia akan jadi lebih cepat. So selalu bila kita tengok sini, okay ni endometrial cell. So ni betul endometrial cells. Dan dalam kes ni, in reactive cellular changes ni, di mana kita kena refer juga kepada patient punya detail dekat dia punya form. So bila once kita tengok dekat Bethesda system, dia akan ada satu kolom di mana dia mengatakan a woman, mana dia punya tu, a woman more than 45. Sebelum ni awak boleh nampak ada 40 years. Itu Bethesda yang lama. Kalau yang baru yang 2014 ni, dia cakap 45 tahun. Dia more than 45 years old, presents with endometrial cell, the benign endometrial cell, kena report. So dia akan reporting dia lain. So kita akan tengok juga dia punya last LMP. Awak tengok kadang sebab certain-certain perempuan dia ada dia pun nak menopause, selalunya range kenapa dia kata 45 tahun ke atas, disebabkan mostly perempuan yang berumur 45 ke atas dia dah start dekat premenopausal punya stage. Di situ di mana wanita-wanita dah start untuk menopause, dan sepatutnya bila condition menopause tu dah tak ada lah, sepatutnya the lining of endometrial cell tu sepatutnya dah tak ada, sebab kita dah tak ada dah hormon-hormon tu untuk develop the endometrial cells. Tapi once ada, kita kena report, supaya kita kena follow up nanti, follow up by follow up. Sama juga macam hysterectomy tadi, sepatutnya benda tu sepatutnya tak ada, tetapi macam mana boleh ada glandular cell. Sama juga dengan yang ni. So sepatutnya untuk yang ni mudah je sebenarnya. Once awak nampak ada gland, ada endometrial cells, tetapi patient berumur 45 tahun ke atas, awak kena report. Dan diselang juga dengan patient punya details lah, last LMP bila. Okay, boleh faham tak? Boleh. Boleh. InsyaAllah boleh.
Boleh. Sir, kalau jumpa dekat yang bawah 40 tahun? Okey. Kalau awak jumpa dekat bawah anda 40 tahun, selalunya di mana diorang ni sebenarnya kenapa diorang boleh letak karakteristik macam tu, maksudnya boleh 45 tahun berbeza dengan yang lain. Kerana diorang dekat sana, diorang buat statistik tau, diorang buat kajian. Diorang bukan suka-suka hati meletakkan 45 tahun saja letak. Tak, diorang akan buat kajian di mana bila adanya endometrial cell ni pada pasien yang berumur 45 tahun ke atas, dia punya tendensi kepada malignancy tu lebih tinggi. Comparekan dengan orang lebih muda-muda. Selalu yang muda-muda ni tak ada apa-apalah. Selalu is benign lah sebab dia still ada cycle, period cycle tu masih ada. So dia kira sebagai benign saja. Okay, sebab macam pelik lah kan kalau kita kata okay patient ni nak menopause tetapi endometrial cell dia still, still present kat situ lagi. So dia macam dia tak selari dengan data yang kita ada. Sebab tu dia akan lebih concern untuk report the presence of endometrial cells ni. Okay, faham tak? Faham. Apa-apa pun awak kena refer dekat dia punya details. The patient punya form tu. Okay. So untuk endometrius more than 45 years old ni saya rasa tak ada apa kot. So just tengok umur and tengok dia punya detail, dia punya patient punya history semua. Kalau tak ada apa-apa, kalau memang more than 45 endometrius present, kena just tick dekat form tu.